سلام كمسك الختام عليكم أحيبابنا يا كرام سلام سلام كمسك الختام. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Diucapkan kepada semua jemaah Masjid Sarjana Utama yang dicintai sekalian. Mudah-mudahan kita diberi Allah untuk terus dapat sampai ke hilang sabar, apa kata-kata, sampai ke saat di mana kita dibenarkan untuk bertemu muka. Mudah-mudahan ini video terakhir menggantikan pertemuan-pertemuan yang tak dapat dilaksanakan. Maka sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada jawatankuasa Wan dan juga seluruh jawatankuasa muslimah yang mengusahakan video ini. Dan hari ini Umi nak sedikit menyentuh pasal Ramadan supaya kita merasa bahawa apa untungnya. Dalam Ramadan ada untung dan ada rugi. Kita dah tahu Ramadan itu bulan paling hebat, bulan yang paling Allah banggakan. Kita kata kalau hari Jumaat, kita kata hari Allah paling cinta, sehingga hari kiamat terdapat hari Jumaat. Okey. Kemudian kita kata apa keutamaannya. Okey, Ramadan adalah waktu emas. Okey. Minta ampun dengan amalan-amalan dan jangan sampai leka. Okey, jangan sampai celaka di bulan ini. Maka bulan Ramadan. Jadi sekali lagi, kalau boleh bulan Ramadan, bulan kita maksimumkan seluruh ibadah. Maka sebab itu Allah pesan kepada kita, ulama kata apa? Dalam bulan Ramadan ada untung dan ada rugi. Dengan kesempatan 10 minit ini, Umi mungkin cuba untuk menyentuh apa untungnya supaya kita rasa saya nak dapat untung dulu daripada nak dapat rugi. Okay? Sebab ada untung dan ada rugi. Okey, apa untung yang paling banyak ataupun yang paling mudah dinampak ataupun yang kata-kata yang dapat kita amalkan? Okey, sekali lagi kita katakan Ramadan merupakan sebuah perniagaan besar. Sebuah perniagaan besar kita dengan Allah, okey. Maknanya sama ada kita akan dapat keuntungan yang dijanjikan oleh Allah ataupun kita dapat kerugian. Okey, pertama kita katakan kalau ditakdirkan kita beruntung di bulan Ramadan, maka pertama yang kita dapat ialah kita akan berjumpa dengan rahmat Allah. Kita akan berjumpa dengan rahmat Allah. Okey? Itu yang pertama. Yang kedua, kita kata rahmat Allah maknanya apa? Kasih sayang Allah. Kasih sayang Allah maknanya apa? Kita diberi segala perhatian, kita ditunaikan segala hajat, kita dimudahkan segala urusan dan kita diangkat semua apa kita kata ibadah. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Kedua, bila kita akan dikatakan beruntung, okey, kita akan berjumpa dengan namanya ampunan. Alangkah rugi, serugi-ruginya seorang yang berjumpa bulan Ramadan tapi dia akhirnya dia tidak memetik buah yang namanya keampunan. Bila dia tidak memetik buah yang namanya keampunan, maka dia dianggap tidak beruntung. Oleh itu sekali lagi mari kita angkat kekuatan supaya ibadah Ramadan kita benar-benar mampu untuk menjadikan kita benar-benar beruntung. Beruntung sebab apa? Kita dapat pengampunan. Okey, bulan Ramadan bulan pengampunan, bulan di mana neraka ditutup dan pintu syurga dibuka, pintu Ar-Rayyan. Maka kita kata dengan dapat ampunan kita mengharapkan kita bertambah baik selepas di bulan Ramadan dan kita layak untuk masuk ke pintu Ar-Rayyan, pintu syurga yang disediakan untuk mereka yang puasanya diterima. Okey? Itu yang kedua. Yang ketiga kita kata orang yang beruntung di bulan Ramadan ialah bila orang itu memetik ataupun orang itu berjumpa dengan pembebasan dari api neraka. Pembebasan dari api neraka maknanya kita dipilih Allah untuk tidak perlu masuk ke neraka. Na'udzubillah min zalik. Kalau boleh kita tidak. Bila kita kata dapat pembebasan dari api neraka, maknanya puasa kita sudah jadi protector, jadi perisai, jadi topi keledar, jadi tali pinggang keledar kita untuk menjadikan kita benar-benar terselamat daripada siksaan neraka. Ini sebahagian daripada apa kita kata untung yang seterusnya. Bila kita dapat ampunan, maknanya puasa kita tak cacat, niat kita jelas, makanannya tidak membazir. Keempat, tidak ada celaan ataupun tidak ada ibadah-ibadah yang tertolak
ketika di bulan Ramadan. Siangnya kita beribadah, tetapi ibadah yang baik-baik. Malamnya juga kita beribadah sehingga tidak bercanggah. Siang beribadah, malam buat padah. Itu satu kerugian paling besar. Ketiga, kita katakan Ramadan dikatakan jadi pemenang kepada Ramadan apabila Ramadan itu membekalkan kita pahala 2 kali ganda. Atau bila kata-kata dapat pahala berganda dalam semua kebaikan yang kita buat, maknanya kita kata kalau kita selalunya dapat 1 pahala, tapi sudah dinobatkan. Kalau di bulan Ramadan, kita sewajarnya untuk mendapat pahala 2 kali ganda daripada apa yang kita lakukan. Apalagi kita katakan pahala semua ibadah sunat. Pahala semua ibadah sunat kita dapat dalam bentuk pahalanya pahala wajib. Bayangkan macam mana kita nak didorong oleh Allah untuk terus membanyakkan bukan saja ibadah wajibnya, tetapi ibadah sunatnya, kerana ibadah sunat ketika bulan Ramadan saja diangkat menjadi seperti dapat pahalanya ibadah wajib. Kekuatan ini yang kita nak kejar, kekuatan ini yang kita nak, kesempatan dan peluang bonus ini yang kita nak harapkan. Dengan syarat kita sudah bersedia apa ibadahnya, apa doanya, apa bacaannya, bila nak buat, berapa banyak dan sebagainya. Sebab itu merancang sebelum bertemu dengan Ramadan ini macam kita merancang nak kahwin dengan anak lah. Ini kita kata mesti cukup teliti. Apa ibadahnya, apa doanya, apa niatnya, macam mana caranya dan sebagainya. Okey, bila kata solat tasbih je, kita tak tahu macam mana buat solat. Belajar terus. Okey, ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Kemudian kita kata, selain daripada dapat ampunan, kita juga dapat penghapusan dosa. Maknanya dosa-dosa yang lalu-lalu itu, okay, bukan kerana kita dapat pahala kerana kita berpuasa saja, tetapi kekuatan yang kita nak angkat ialah kita dapat pahala dengan dihapuskan semua dosa-dosa masa lalu. Ini kita kata di sebalik Ramadan tersedia satu perkara, benda-benda yang sangat membahagiakan kita kalau kita mampu memungutnya, kita mampu menelitinya, kita mampu memenuhinya. Bila kita mampu memenuhinya, maka kita adalah di antara orang yang benar-benar merasakan bahawa Ramadan ini memang nikmat-nikmat terbaik. Dan kalau dia ahli perniagaan, kalau kita kata kita berniaga, maka Ramadan adalah bulan di mana kita menggarap semua untung. Daripada pagi, daripada subuh, daripada sahur sehingga kita berbuka. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Mudah-mudahan kita dapat merasakan, dapat memungut, memetik buah-buah ini supaya kita katakan, okey, kita tidak ketinggalan satu pun daripada bonus-bonus yang Allah sediakan ini. Maka sebab itu sekali lagi tolong buat persediaan. Pertama, tolong bantu diri supaya sihat. Okey, sebab bulan puasa kita kadang-kadang banyaknya dia tak sakit perut lah apa. Maka sediakanlah apa ubat-ubat yang patut dimakan, apa suplemen yang patut disediakan, apa bentuk-bentuk makanan-makanan yang sesuai untuk digunakan di bulan puasa dan sebagainya, supaya kita benar-benar tidak meragam. Jangan makan benda ganjil. Tak makan di bulan Ramadan, bulan biasa jangan makan di bulan Ramadan. Okey? Kerana makanan-makanan yang berbeza membuatkan perut kita terperanjat. Perut kita tak boleh terima. Akhirnya kita ada mengalami berbagai-bagai masalah. Maka dengan sebab itu sekali lagi, mari kita angkat diri kita untuk menjaga kesihatan dari segi fitness, dari segi kemantapannya ataupun dari segi kesihatannya, sihat fizikal, sihat mental, sihat emosi dan sihat spiritual. Kalau kita sihat fizikal tapi otak tak sihat, sakit marah orang tak habis, sakit perut tak habis, marah tak habis, dengki tak habis, maka semua akhirnya puasa kita tak dapat bonus ataupun kita kata keuntungan yang Allah janjikan itu. Maka kita ada 4-5 hari lagi untuk belajar menyediakan kemudahan-kemudahan ini supaya kita benar-benar layak untuk mendapat keuntungan berganda yang Allah sediakan di bulan Ramadan dan terus diamalkan, diikuti selepas tinggalnya Ramadan. Jangan hanya berhenti di bulan Ramadan kemudian tinggal tak buat apa lagi selepas bulan Ramadan sebab bulan Ramadan katanya dah habis. Maka kekuatan inilah yang menyebabkan kita kadang-kadang kalah selepas Ramadan, menang masa Ramadan tapi kalah selepas luar Ramadan. Ini kita bimbang, takut Allah tak terima amalan-amalan kita. Orang yang Allah terima amalannya, dia terus kekal menjalankan semua ibadah yang sudah dilakukannya bulan Ramadan hingga ke
ke akhir hayatnya. Maka sekali lagi mari kita sama-sama berdoa dengan Allah supaya Allah beri kita kesihatan, kelapangan, kekuatan, bersih hati, bersih jiwa. Mudah untuk menjalankan ibadah dan akhirnya kita meraih banyak keuntungan-keuntungan yang sudah kita nyatakan tadi dan menjadikan Ramadan kita kali ini Ramadan paling baik dan Ramadan yang diterima Allah untuk kita layak masuk ke syurga Allah, insya-Allah. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak atas perhatian. Mohon maaf atas tak kena di mata dan hati. Selamat berpuasa, selamat beribadah, selamat beramal. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.